Cara memotong PVC. Pantas kau tidak pernah membalas surat-suratku. Tidak. Kau sendiri yang tidak pernah membalas surat-suratku. Bohong. Kau yang tidak pernah membalas surat-suratku. Kau. Buktinya kau telah melupakan diriku. Roma, kau boleh menyalahkan aku. Tapi aku dapat membuktikan ketidaksetiaanmu. Setelah disembunyi bersama, kau lupa. Apa cerita? Apa cerita? Coba cerita. Dalam pelukan Santi. Nanti